Kita di Perbadanan Muzium Melaka akan mendapat kerjasama sepenuhnya, khususnya daripada Fakulti Alam Bina dan juga UKO, dalam kita memastikan seperti mana yang saya kata tadi, bahan-bahan sejarah, bangunan-bangunan sejarah yang ada di negeri Melaka akan dapat kita terus pelihara untuk generasi yang akan datang. Dan saya pun dah minta kerjasama daripada Puan Alice Sabrina untuk mengadakan 2 atau 3 tim daripada Universiti UTM, khususnya dalam Fakulti Alam Bina dan Ukur, untuk mengadakan lukisan terukur kepada bangunan-bangunan sejarah yang ada di negeri Melaka. Dan kolaborasi ini bukan sahaja terikat dari segi untuk mengadakan lukisan-lukisan terukur dan sebagainya, tapi kolaborasi ini banyak kepada pertukaran-pertukaran ilmu yang ada daripada Fakulti Alam Bina dan juga UKO, untuk kita transferkan knowledge tersebut kepada Perbadanan Muzium Melaka.